warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Alhamdulillah. Wassalamun ala ibadihi allazi nastafa. Amma ba'. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Pertamanya, kita panjatkan kesyukuran kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Subuh yang berbahagia ini perintah Allah dilaksana dan disempurna. Sekali lagi diberi ruang dan kesempatan untuk kita manfaatkan bersama. Moga-moga dapatan perolehan kuliah subuh ini nanti jadilah jua hendaknya sebagai pedoman hidup di dunia. Mana-mana yang boleh diamalkan, moga-moga jadilah jua hendaknya sebagai bekalan untuk kehidupan yang kekal abadi, kehidupan di akhirat sana. Ayat 16 surah As-Sajadah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khaufan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sadaqallahul azim. Artinya, mereka itu pilihan-pilihan Allah sanggup merenggangkan susuk tubuh badan mereka daripada tempat tidur berbaringan mereka itu. Untuk mereka itu merayu dan berdoa kepada Tuhan mereka itu dengan penuh rasa takut sebagai seorang hamba dengan Tuhannya, dengan harapan yang amat tinggi seorang hamba terhadap Tuhannya, Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka itu bukan sahaja beribadah di malam hari, mereka sanggup menafkahkan, membelanjakan apa yang mereka miliki daripada harta benda mereka itu untuk jalan Allah Subhanahu wa taala jua. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, ayat 16 surah As-Sajadah, Allah Subhanahu wa taala perakukan pilihan-pilihan Allah daripada kalangan hamba-hamba Allah. Khiyarullah, pilihan-pilihan Allah daripada kalangan hamba-hamba Allah. Mereka yang sanggup merenggangkan susuk tubuh badan mereka daripada tempat tidur berbaringan mereka itu. Untuk apa? Berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Doa bukan sebarang doa. Doa dengan penuh rasa ketakutan sebagai seorang hamba dengan Tuhannya Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka itu sanggup bangun usaha untuk bangun lawan perasaan kehendak hawa nafsu. Berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan harapan yang tinggi, wa tama'a, dengan harapan yang tinggi. Benar-benar menaruh harapan selaku seorang hamba dengan Tuhannya Allah Subhanahu wa taala
agar dipermudahkan segala perjalanan urusan kehidupan di siang hari maupun di malam hari bagi meneruskan penghidupan yang kekal abadi di akhirat sana. Sidang hadirin yang dirahmati Allah, sekali lagi Allah Subhanahu wa taala menghargai. Malah Allah Subhanahu wa taala memberikan penghormatan kepada hamba-hamba yang menjadi pilihan Allah. Mereka ini bukan sahaja berusaha beribadah di malam hari, bingkas bangun di waktu seluruh insan terbujur layu di perbaringan, tidur lena, tapi mereka ini sanggup bangun daripada perbaringan. Bangun bukan untuk kepentingan diri, tapi bangun untuk buktikan kepada Allah Subhanahu wa taala dia adalah seorang hamba yang takut kepada Allah. Dia seorang hamba yang benar-benar mencintai Allah. Dia seorang hamba yang benar-benar malu kepada Allah. Maka apa keadaan pun sanggup meninggalkan tempat tidur perbaringan. Sidang hadirin yang dirahmati Allah, apa yang dilakukan bukan sekadar di sebelah malam, malah di sebelah siang. Hasil yang diraih, hasil yang diperoleh daripada rezeki yang Allah Ta'ala taburkan di muka bumi, dia tidak miliki seorang diri. Dia bukan mengumpul secukup rasa seenak selera untuk kepentingan dirinya. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sebahagian daripada apa yang diraih, apa yang diperoleh daripada rezeki yang Allah taburkan di muka bumi ini, dia belanjakan untuk agama Allah Subhanahu wa taala juga. Maka inilah dia pilihan Allah daripada kalangan hamba-hamba Allah, khiyarullah. Sidang hadirin hadirat yang dirahmati Allah, menjelaskan ayat 16 surah As-Sajdah ini, seorang tokoh ulama tafsir yang dihormati lagi disegani, Asy-Syaikh Al-Imam Az-Zamakhsyari, dah pun wafat 900 tahun yang lalu, kerana beliau wafat pada tahun 538 Hijriyah, mengemukakan dalam kitab tafsirnya Al-Kasyaf hadis riwayat daripada Imam Ibnu Abid Dunya. Imam Ibnu Abid Dunya ini adalah guru kepada Imam Ibnu Majah. Hadis baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iza jama'a Allahu ta'ala al-awwalina wal akhirin yaumal qiyamah fanada munadin la yaqumil ladzi kanat tatajafa junubuhum anil mataji' faqumuna wahum qalilun." Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis riwayat Imam Ibnu Abid Dunya, guru kepada Imam Ibnu Majah. Hadis ini ditulis semula oleh Asy-Syaikh Al-Imam Az-Zamakhsyari
dalam kitab tafsirnya Al-Kasyaf. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang artinya, apabila Allah Subhanahu wa taala menghimpunkan seluruh umat manusia daripada kalangan umat manusia yang dari generasi yang pertama maupun umat manusia daripada generasi yang terakhir, umat akhir zaman, dihimpunkan nanti di hari kiamat di padang mahsyar, maka ketika itu ada yang menyeru, berdirilah, berdirilah orang-orang yang sanggup meninggalkan tempat tidurnya, orang-orang yang sanggup menggerakkan susuk tubuh badannya, merenggangkan susuk tubuh badannya daripada tempat tidur perbaringannya dengan penuh rasa takut dan harap, merayu dan bermohon kepada Tuhannya Allah Subhanahu wa taala. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan lagi, waktu itu bangunlah. Apa yang dimaksudkan daripada kalangan hamba-hamba Allah yang menjadi pilihan Allah itu? Bangun. Pun begitu Rasulullah menyatakan, wahum qalilun. Bilangan mereka itu adalah sedikit. Tak ramai rupanya daripada kalangan hamba-hamba Allah yang menjadi pilihan Allah sewaktu hidupnya di muka bumi ini, sanggup berusaha bingkas bangun, merenggangkan susuk tubuh daripada tempat tidur perbaringannya kerana takutkan Allah dan mengharapkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi, seruan yang kedua, la yaqumil ladzi yahmidunal arsh yahmidunallah fis ba'sa'i wad darra fayakumuna wa hum qalilun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, seruan yang kedua, bangunlah, alladzina, bangunlah orang-orang yang yahmidunallah, orang-orang yang memuji Allah, fil ba'sa'i wad darra, ketika dalam kesempitan, begitu juga ketika berhadapan dengan kesusahan, mala bahaya, mala petaka. Maka bingkas bangunlah golongan orang-orang yang tetap memuji Allah, sama ada berhadapan dengan kesukaran hidup, berhadapan dengan kesempitan hidup, berhadapan dengan mala petaka, mala bahaya, balak bencana, tetap memuji Allah, tetap memuji Allah, tetap memuji Allah, bangun. Pun begitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, wahum qalilun, bilangan mereka ini tetap sedikit. Maka dua kali seruan. Seruan pertama khas untuk golongan manusia dari kalangan hamba-hamba Allah yang menjadi pilihan Allah, yang bangun di malam hari,
berdoa kepada Allah dengan penuh rasa takut dan harap kepada Allah. Golongan kedua, golongan manusia yang juga menjadi pilihan Allah, lebih kepada kekasih Allah. Kerana mereka ini terus menerus memuji-memuja Allah, kalaupun Allah datangkan kesusahan hidupnya, Allah datangkan malapetaka, mala bahaya dalam hidupnya, kehidupan diteruskan sebagai kekasih Allah Subhanahu wa taala. Dua golongan ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan akan terus memasuki syurga. Yadkhuluhul jannah bila hisabin wala azabin. Masuk dalam syurga tanpa dihisab, tanpa diazab. Selepas kedua-dua golongan ini memasuki syurga, barulah perhitungan dimulakan. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, dengan sebab itu memberi penjelasan kepada kita hikmah yang amat besar disyariatkan menjalani ibadah puasa di bulan Ramadan. Kerana dalam menjalani ibadah puasa di bulan Ramadan, di situ terbukti seseorang itu kelaparan, kehausan. Ya, maka dengan rasa lapar, dengan rasa dahaga, walaupun dia berkemampuan untuk makan, minum secukup rasa, seenak selera, tetapi dengan menjalani ibadah puasa di bulan Ramadan, menahan diri daripada apa jua makan, minum dan apa jua yang membatalkan ibadah puasa. Dengan menjalani ibadah puasa sebulan Ramadan, ibadah puasa itu suatu ibadah di mana seseorang itu berdepan dengan apa yang disebut ad-darra, berdepan dengan kesempitan. Kesempitan dari sudut ia tidak dapat memenuhi kehendak kemahuannya. Lapar, dahaga, penat. Pun begitu, lidahnya tetap memuji-memuja Allah, membaca ayat-ayat Allah. Maka ini dia hikmah besar dalam menjalani ibadah puasa bukan sehari, sebulan. Dalam masa sebulan itu, ya, kita dididik dengan lapar, dahaga, penat, keletihan untuk kita menjadi kekasih Allah. Maka meletakkan kita dalam golongan kedua yang dimaksudkan. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, begitu juga dengan menjalani ibadah puasa, setelah penat, letih, lesu di sebelah siang hari, maka kita takkan sia-siakan di malam-malam Ramadan, kerana kita memahami setelah kita penuhi siang hari dengan lapar dahaga menjalani ibadah puasa, malam Ramadan giliran mendapat ganjaran dari Allah. Maka dihidupkan malam dengan solat berjamaah maghrib, isyak. Begitu juga dihidupkan malam dengan solat sunat tarawih, tidur dan sanggup bangun untuk bersahur. Dan kita akan menjalani satu detik waktu yang paling istimewa dalam tempoh 24 jam, iaitu waktu sahur yang Allah perakukan dalam Al-Quran. Wabil ashari hum yastaghfirun. Dan di waktu sahur mereka itu memohon pengampunan dan mereka itu diberi pengampunan. Maka hikmah menjalani ibadah puasa di bulan Ramadan meletakkan seseorang itu sebagai khiyarullah, pilihan Allah untuk dia menghidupkan malam-malam Ramadan. Menjelaskan bahawa bulan Ramadan
bulan yang amat istimewa, khas untuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagi meletakkan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umat yang tak terkucil daripada dua gulungan yang dimaksudkan. Gulungan pertama khiyarullah, pilihan Allah. Gulungan yang kedua Habibullah, kekasih Allah. Yang pastinya mereka itu memasuki syurga tanpa dihisap, tanpa diazab. Teruskan jalani ibadah puasa di bulan Ramadan, berpuasa di sebelah siang, beribadah sunat di sebelah malam. Memang keletihan, memang kepenatan, tapi menunggu apa yang Allah Subhanahu wa taala janjikan pada ayat 17 surah As-Sajadah, mengiringi ayat 16 surah As-Sajadah yang kita bahaskan tadi. Maka Allah berfirman pada ayat 17 surah As-Sajadah, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim, fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Artinya, tak siapa pun yang tahu apakah ganjaran yang Allah sediakan. Ganjaran yang pastinya mengejutkan, menakjubkan, menghairankan di penglihatan mata manusia. Kerana tak pernah dilihat oleh penglihatan mata manusia di dunia ini ganjaran yang disediakan nanti di akhirat sana. Jazaa'an bima kanu ya'malun, sebagai ganjaran yang Allah janjikan terhadap apa yang telah mereka itu lakukan dari kalangan hamba-hamba Allah yang menjadi pilihan Allah dan hamba-hamba Allah yang menjadi kekasih Allah Subhanahu wa taala. Teruskan ibadah puasa di bulan Ramadan dengan penuh kesungguhan, dengan penuh pengharapan yang tinggi kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga bertemu kembali. Salah silap mohon jutaan maaf jua. Bismillahirrahmanirrahim. Fafahamnaha Sulaimana wa kullan ataina hukman wa ilma wa sakharna ma'a Daudal jibala yusabbihna wat tayra wa kunna fa'ilin. Ya arhamar rahimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.